Hanya usul ucapan dasar Presiden akan dibentangkan dalam Perhimpunan Agung UMNO 2022 yang bakal bermula 11 Januari ini, kata Setiausaha Agungnya Ahmad Maslan. Katanya ia disebabkan faktor kesuntukan masa dan tidak ramai menteri daripada UMNO dalam kerajaan perpaduan untuk menjawab usul berkaitan isu semasa. Beliau berkata walaupun hanya ada ucapan dasar Presiden, tetapi sudah tentu akan menyentuh banyak isu, contohnya berkaitan pendidikan, agama, ekonomi dan isu antarabangsa. Ahmad berkata jemputan kepada parti lain dalam kerajaan perpaduan untuk menghadiri PAU 2022 akan diputuskan Majlis Kerja Tertinggi dalam mesyuarat bulanannya Khamis ini. Kerajaan perpaduan dianggotai Pakatan Harapan, Barisan Nasional, Gabungan Parti Sarawak dan Gabungan Rakyat Sabah.